Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. Sama sekali memang sangat bersyukur semuanya berjalan dengan lancar. Dan rumah berjamin semua, staff semua sangat membantulah kami dari segi menguruskan majlis. Betul. Lega gila sebab dah penat gila wedding. So alhamdulillah sebab kita ambil full package, so senang lah, flow tu easy. Sebenarnya okey lah daripada awal saya datang make up. So macam okey je, seperti yang dirancang. Flow tu smooth je, mengikut atau cara yang ditetapkan. Makanan lah memang makanan sedap. Okay. Memang tak ada masalah. Memang sedap lah, senang. Saya sangat boleh katakan memang recommend lah untuk orang yang plan nak cari tempat kan. Betul-betul. Bagi saya nombor satu keselesaan lah. Keselesaan. Selesailah, sesuai. Berbaloilah dengan harga yang kita bayar. Just dengan tempat, okay. Yang strategi memang senang nak cari. Banyak parking. Parking banyak. Ada aircon. Saya bagi 4.5. Okay, saya pun bagi 4.5. Sebab saya pun tak ada masalah langsung. Ingat kenduri. Ingat rumah Abang Jamil.